Hai, dalam Uli Uli Norli kali ini saya akan ajar bagaimana untuk membuat hiasan kek Cookie Monster. Ambil fondan warna biru. Anda ulikan fondan bentuk panjang. Kemudian potongkan. Ukur fondan mengikut ketinggian kek. Dan potong ikut ketinggian kek tadi. Ambil fondan itu dan tampalkan di sekeliling kek. Seterusnya, untuk menutup di bahagian atas kek, uli fondan. Untuk mendapat ukuran yang tepat, ambil bekas yang digunakan untuk membakar kek, kemudian letakkan di atas fondan dan potong di sekeliling bekas tadi 1 inci lebih besar. Ambil cookie cutter, carikan di sekeliling fondan tadi. Letakkan fondan di atas kek. Untuk mata Cookie Monster, ambil fondan warna putih. Bentukkan 2 berbola. Uli sedikit di atasnya. Kemaskan di tepi berbola tadi. Dan tampalkan di atas kek. Untuk anak mata, ambil fondan berwarna hitam, bulatkan 2 berbola kecil dan tampal di atas mata. Untuk mulut, ambil fondan berwarna hitam. Potong bentuk mulut. Dan tampal di atas kek. Sebagai hiasan, anda boleh ambil serpihan biskut, tebuk lubang pada mulut Cookie Monster dan masukkan biskut.
Okey, dah siap hiasan kek Cookie Monster. Selamat mencuba!